Ali belajar membaiki peti sejuk daripada pakciknya. Pada bulan baik, dia boleh mendapat RM4,000 sebulan. Kalau nasib tak baik, pendapatannya cukup untuk makan dan bayar sewa sahaja. Katanya membaiki peti sejuk lebih susah daripada aircon. Kadang-kadang kena pakai otak sikit untuk mengatasi masalah peti sejuk. Walau bagaimanapun, Ali lebih suka cabaran yang dikemukakan oleh peti sejuk. Modal untuk memulakan bisnes ini ialah RM1,000 sahaja untuk membeli alat-alat dan perkakas-perkakas. Dan kamu perlu belajar cara untuk membaiki peti sejuk. Dengan pengetahuan ini, kamu boleh membaiki chiller, freezer dan cold room. Cabaran besar perniagaan ini ialah mengatasi masalah membaiki sesetengah peti sejuk. Kadang-kadang peti sejuk boleh sejuk tetapi tak boleh membeku. Untuk datang ke rumah pelanggan, Ali tidak kenakan apa-apa bayaran. Dia hanya mengenakan bayaran atas kerja dan bahagian-bahagian yang dibaiki. Kalau peti sejuk kamu berusia 5 tahun ke atas, mungkin kamu memerlukan bantuan daripada Ali tidak lama lagi.